Kesannya kuat sangat atau? Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini saya nak tunjukkan dekat korang macam mana saya buat kapal terbang seperti dalam video tadi menggunakan foam board. Okay guys, kamera saya mati pula. Saya tak dapat rekod rencana saya buat wing ni. Tapi tak apa, nanti part horizontal stabilizer akan menggunakan konsep yang sama untuk buat wing ni. So untuk bahagian tak rata ni, saya menggunakan seletip. Saya tak tahu ni jenis apa, tapi dia nipis and ringan lah, kuat pun kuat. You guys boleh cari dekat kedai alat tulis. By the way, wing saya buat ni, saya terlupa tau sebenarnya nak buat aileron. So saya terpaksa buat aileron asing, kemudian saya tampal lah pakai seletip. Lagipun saya buat projek ni tanpa planning tau. Sebanyak benda yang saya main taram je, main hantam je. Ini adalah cara saya buat horizontal stabilizer. Konsep dia sama macam main wing tadi. So tadi kan saya tak dapat record cara saya buat main wing. So you guys boleh refer video ni, follow lah untuk buat main wing. Ini cara saya ukur untuk bahagian yang melengkung. So kita gerakkan daripada belakang sampai ke depan, and then kat hujung tu kita tanda pakai pensel. Panjang ni lah yang kita perlukan untuk buat bahagian yang melengkung nanti. So satu lagi cara untuk kita buat, yang ni cara dia untuk kita buat bahagian yang melengkung tu. Kita kena tandakan setiap bahagian yang lekuk tu. Macam saya buat contoh ni, bila tanda tu kita buat straight line. Straight line ni yang nanti yang akan kita potong pakai pisau. Tapi bukan potong sampai habis tau. Potong betul-betul just enough untuk kita boleh lipat board ni.
By the way, kalau you guys perasan, tadi saya pasang motor ni. Sengaja tau saya pasang sengit. 3 degree, 2 degree macam tu tau. Ini sebenarnya adalah solution kepada P factor. Kalau you guys tak tahu, P factor ni dia berlaku pada aircraft yang ada propeller di tengah. Ini kebiasaannya lah, single engine punya aircraft. P factor ni, you guys boleh google lah untuk more detail. Senang cerita, bila aircraft tengah menaik, senang cerita, angle of attack dia increase untuk climbing. P factor ni akan menyebabkan aircraft tu ada tendensi untuk rolling ke kanan. Macam tu lah lebih kurang. Untuk lebih info, you guys boleh tengok dekat dalam Wikipedia tu, banyak kata nak explain dalam. Dia kebiasaannya menyebabkan pitch angle of pitch of propeller and between the relative wing. Macam tu lah. Okay, locking mechanism kapal terbang saya ni simple macam ni. Kita slotkan masuk main wing ni. And then kita cari getah. Kita apa namanya ni? Kita sangkutkan bersilang. Kita ikat bersilang macam ni. Sorry, saya rekod kait tangan sebelah susah sikit. Macam ni. So kita silang sampai berapa kali pun. Yang penting sampai wing tu betul-betul you guys rasa kuat untuk fly. Okay, enough. Okay, sini lah connection ni. So saya akan sambungkan dua server ni menggunakan wire extension ni. Wire extension saya buat sendiri, senang je. Kita just solder je between two wires. Okay, so ini cara saya buat push rod untuk servo. Saya beli berdalah ni dekat Mr. DIY, RM3 satu je kot. So kita boleh lah bentuk sendiri. Push rod ni fungsi dia ni lah. Lepas tu servo horn saya buat sendiri pakai foam board yang ada lebih-lebih tu kan. Ya, lebih kurang SMB.
sepengetahuan korang, saya beli electronic set ni kat Shopee. Memang murah. You guys boleh tengok sendiri. So saya nak tunjukkan cara pemasangan elektronik ni. So kebiasaannya ESC akan pergi ke channel nombor 3 untuk brand saya ni lah. Untuk brand lain saya tak pasti, tapi saya rasa sama je. Okay, ESC ke channel 3. And then kita ambil wayar servo belakang tadi. Untuk channel nombor 2 ialah elevator kalau saya tak silap. Elevator ke channel nombor 2. Elevator ni adalah yang horizontal stabilizer. Untuk surface dekat horizontal stabilizer. Okey, untuk channel 3 pula, channel 4 pula kita sumbat untuk rudder. Rudder ni control surface yang ada dekat particular stabilizer lah. Kemudian channel 1 ni kita punya aileron. Aileron yang dekat main wing tadi. So saya lajukan sikit pasang aileron ni sebab tak tahu kita boleh susah pula nak masuk. And then kita boleh test lah servo ni kan, sama ada functioning ataupun tak. So ini adalah cara saya betulkan balik center of gravity. So kita kena letak jig mounting tu betul-betul dekat cord line paling besar. Macam dalam gambar ni kat sini lah. Kita letak jig tu kat bawah tu betul-betul. And then kita adjust location battery. So that balance lah kan. Battery ni kita gelakkan ke depan ke, ke belakang ke, supaya dapat kedudukan lebih kurang macam ni. Tapi saya tak rasa kalau saya terbang dengan elok sebab berat. Apa? First flight ni. Kogo. So ini adalah crash pertama saya. Kalau tengok kerosakan tak adalah teruk sangat sebab bagi fuselage ni saja. Ini memang senang, simple fix. Kita boleh just potong dan tampal balik pakai glue gun. And then ni ekor ni memang saya nak kena buang. Sebab tadi kalau korang perasan, belakang terlalu berat tau, tak cukup lift. So fuselage ni pun belakang saya dah tebuk buang, so that kurang weight lah kan. Kita tengok flight kedua ni macam mana. And then one more propeller pun saya dah tukar kepada 8 inci daripada 6 inci. Macam mana aku nak masukkan ni? Okay. Bateri tinggal adjust je lah. Dia okey tu.
dia kuat sangat atau eh. Dia nak pusing ke kanan body. Nampak kan? Kalau nak trim dulu lah. Susah lah nak kawal. Tapi okey lah. Nampak tangan aku berkumat-kumat. Tak boleh lah. Nak kena apa? Crash kali ni memang tak ada damage. Damage memang sikit. Sebab kalau korang perasan tadi sebelum crash, saya dah terus matikan throttle, which is cut terus motor punya power. Tengok ni, propeller je yang patah lah. Propeller memang saya dah stabil banyak. Tapi lubang-lubang belakang ni serious guys. Dia ganggu kita punya flight lah. Drag terlalu banyak. Susah nak kawal. Kau dah ni belum? Apa? Okay, kalau you guys perasan, tadi aircraft saya behave macam ni tau. Dia akan nose down and then rolling ke kanan. Kenapa jadi macam tu? Untuk nose down, kuncinya adalah bateri ni. Tadi saya tak perasan, bateri ni ke depan macam ni. Sepatutnya, position bateri saya adalah lebih kurang dekat sini. Tadi saya excited sangat sampai tak perasan bateri tu dekat depan lah. Bila kalau kat sini, barulah dia seimbang. So nose down ni akan menyebabkan kapal terbang kita tendensi untuk ni lah, untuk ke bawah. Kedua pula tu, fuselage saya terbuk. Nak reduce weight, tapi produce banyak sangat drag, menyebabkan susah saya nak kawal, banyak gangguan. Untuk rolling pula, main problem dia adalah berasal daripada main wing. Tahu sebab apa? Kalau you guys tengok terbetul main wing saya ni, saya buat cincai-cincai tau. Ya, nak cepat, lepas saya buat pun tanpa planning. Nampak ni ada lekuk-lekuk kat sini. Kat sini cantik. Kalau kita tengok dari tepi memang jelas wing saya ni tak berapa nak cun. Nampak teruk sangat, tak rata. So kesilapan saya ni menyebabkan wing sebelah kiri ni tinggi sedikit tau, compare sebelah kanan sana rendah sikit. So bila macam tu, sebelah kanan airflow speed dia, kelajuan airflow dia lagi rendah banding dengan sebelah kiri ni. Sebelah kiri airflow tinggi. Kan kalau korang nak tahu, kapal terbang boleh terbang sebab menggunakan konsep prinsipal daripada Bernoulli. Bernoulli prinsipal. Bahasa mudah je, angin langgar kepak and then angin punya kelajuan dekat bawah constant. Maknanya sama je. Bila langgar atas, kelajuan angin tu jadi tinggi. Maknanya bertambah. Means atas ni kelajuannya lagi tinggi, bawah rendah. Bila macam tu, pressure kat atas jadi rendah, pressure kat bawah jadi tinggi. Bila pressure, maksudnya Melayunya apa, tekanan berbeza, dia akan menyebabkan kapal terbang ke atas. Situ lah lebih kurang konsep kapal terbang ni berfungsi. Saya memang tak sambung kot untuk bagi terbang kapal terbang ni, sebab saya nak kena buat balik main wing ni. Saya rasa macam malas lah, sebab baik saya buat video seterusnya kan. Saya pun sekarang tengah rekod video buat heli ni. Saya ganti alloy part untuk V977 ni. Nanti you guys boleh check lah video ni. So next video saya plan, saya nak buat glider, which is glider ni lagi senang lah untuk beginner sebab dia perlahan kan. And then saya nak plan betul-betul video tu supaya cantik dia punya, orang kata apa, dia punya timeline dia, supaya saya boleh buat korang enjoyable lah tengok video saya. Sebab saya, kalau you guys tengok video saya ni agak serabut sikit kan. So kalau you guys rasa saya punya channel ni bermanfaat ke ataupun menghiburkan korang, bolehlah tolong ringan-ringankan tangan tu untuk subscribe ke channel saya. Thank you. Assalamualaikum.